Hello semua, selamat datang ke Buat Sendiri DIY Bahasa Melayu. Hari ni ada Top Model Challenge. Awak boleh nampak saya ada 6 buku top model kat sini. Lexi, Hayden, Miju, Janet, Talita dengan Louis. Saya akan buat outfit musim bunga untuk setiap model. Kali ni saya nak buat ikut masa. Untuk setiap outfit saya ada masa 1 minit. Jom mula dengan Lexi. Saya buat timer 1 minit. Jom mula. Okey, saya lekat rantai. Dah siap pun outfit pertama. Kita sambung dengan Hayden. Saya buat timer. Jom mula. Kat sini saya tak siap, tapi saya nak bagi dia pakai baju juga. Benda yang saya boleh grab, saya letak je kat sini. Baju yang nampak pusat. Awak boleh tentukan kalau dia dah terkeluar ke tak. Pusingan seterusnya Miju, 1 minit mula sekarang. Kali ni saya nak cepat sikit. Berjaya. Nak tengok kalau saya boleh cari aksesori lagi. Contohnya topi ni. Masa dah habis. Dengan topi ke tanpa topi, saya lekat topi tu last minute. Tapi kasut ada, dress ada, topi ada, rambut pun ada. Macam tu outfit Miju pun dah siap. Kita sambung lagi dengan Janet. Saya buat timer lagi. Jom mula. Kasut hitam, saya dah siap. 6 saat lagi. 5, 4, 3, 2, 1. Stop. Talita pula. Jangan buka dulu. Jom mula. Alamak, dah terlekat. Separa siap. At least dia kena pakai skirt. Ni pun awak kena tentukan kalau dia terkeluar ke tak. Outfit kelima dah siap. Seterusnya Louis. 1 minit. Jom mula. Kasut kedua. Dah siap. Hampir siap. Saya letak satu kasut je tadi. Ada 6 outfit kat sini. Yang 2 ni saya terlambat sangat. Yang lain saya sempat siap. Yang lagi 2 ni hampir je. Awak bolehlah tentukan. Tulis kat komen outfit mana yang awak paling suka.
Bolehlah tulis nama top model tu ataupun tulis pasal baju tu. Contohnya yang pakai jaket kuning, yang pakai skirt hitam, yang pakai handbag kucing ataupun yang pakai jeans. Memang dia je yang pakai seluar. Ataupun Miju yang pakai topi cantik ni, baju mana yang awak paling suka untuk musim bunga? Talita, saya tak sempat nak pakaikan kasut pun. Awak tentukan baju mana yang paling cool. Baju 1 minit yang mana yang awak paling suka. Kalau suka video ni, bolehlah bagi thumbs up. Mungkin awak nak subscribe saluran ni. Ada banyak lagi video top model kat sini. Tekan je butang subscribe. Kita jumpa lagi lain kali di Buat Sendiri DIY Bahasa Melayu. Bye.